Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jumpa lagi kita dalam rancangan PDPR bersama Sir M. Okey. Apa khabar semua anak murid? Okey, hari ini kita akan teruskan. Okey, before that, PDPR kali ini adalah PDPR minggu yang kedua untuk tahun 2. Minggu ini adalah minggu PDPR yang kedua untuk tahun 2 Utarit. Dan macam biasa, keluarkan exercise yang telah disediakan. Dan kita akan merujuk pada muka surat yang telah kita tinggalkan pada minggu lepas, iaitu muka surat seterusnya, muka surat 15. Jadi kita sediakan dengan exercise yang seterusnya. Okey, jom kita tengok. Okey, jom. So the topic actually is about caring. What is caring, guys? C-A-R-I-N-G. Caring means being kind to other people. So it's stated there in the paragraph. Baca bersama-sama saya dan juga kita fahamkan what is the topic about. So caring, okay, dalam bahasa Melayu, caring sebenarnya mengambil berat, okay. So everyone, semua orang sepatutnya mengambil berat antara satu sama lain. Macam ambil berat pada anak murid ambil berat pada cikgu, macam itulah. Jadi kalau kita tengok, okay, caring means being kind to other people. Itu maksudnya, being kind to other people. Maksudnya caring ialah membuat baik kepada orang lain selain daripada diri sendiri, okay. It also means taking the time to understand other people's needs and feelings. Ia juga membawa maksud taking the time to understand. We taking the time. Kita ambil masa untuk memahami apakah kehendak dan juga perasaan orang lain. Itu juga bermaksud caring. I have a best friend named Fiona who is friends with everyone in the class. Even Mila, the girl that does not even talk. So saya ada seorang kawan, nama dia Fiona, yang friends with everyone. Maksudnya Fiona ni seorang budak yang baik, dia berkawan dengan everyone. Semua orang dia berkawan, termasuklah Mila yang tak bercakap, yang kurang bercakap, not even talk. Dia seorang yang pendiam. Fiona always ask Mila what she thinks about an idea. Fiona selalu tanya tentang idea daripada Mila. She always talks to everyone. Maksudnya, merujuk kepada Fiona. Fiona suka bersembang, bercakap dengan everyone. Okay. What is caring, guys? Kita jawab soalan ni. What is caring? Caring, saya baru saja bagi maksud tadi. Caring means being kind to other. So, itu ialah the correct answer. Number two. Is it caring if you help other people? Is it caring? You have to answer yes or no. Adakah caring ini? Adakah caring jika seseorang itu help other people, maksudnya membantu orang lain. So caring juga membawa maksud membantu orang lain. So the answer is yes. Who is Mila? Okay, siapakah Mila? Mila, jawapan dia ada kat sini. Okay, Mila ada jawapan dia di baris yang ke satu, yang ketujuh. Mila, the girl does not even talk. Itu dia answer. Okay, what is special about Fiona? Apakah kelebihan Fiona? Okay, Fiona is a friendly people ataupun seorang kawan yang sangat peramah. Dia seorang yang baik, seorang yang caring. So, how to answer this question? Fiona is a caring girl. Alright. Okay, question number 5 is, how do you show kindness towards other people? How do we show? Bagaimana kita tunjuk cara untuk menunjukkan kita ni baik terhadap orang lain? Okay, yang pertama sekali, so jawapan yang paling senang is we friend with everyone. Okay, itu adalah paling sesuai. Kita berkawan dengan semua orang. Itu menunjukkan kita seorang yang baik. We friend to everyone. We help everyone. We care everyone. Okay, there are several answers that I had given. Okay. Okay, have you finished for the first exercise? We continue to the next exercise, page 17, page 17. Okay, page 17 actually refer to our last lesson berkait dengan apa yang telah kita belajar pada kali terakhir kita berjumpa, iaitu mengenai category of clothes. Kategori pakaian. Okay, we have several types of clothes. Kita ada pelbagai jenis pakaian yang kita pakai. Ada yang diperbuat daripada benang, ada yang diperbuat daripada bulu binatang, dan ada juga pakaian yang diperbuat daripada kulit. Sebagai contoh, kita tengok sini. The first types, okay,
Contoh yang pertama, the first type is cotton. Okay, kita tengok cotton. Cotton adalah kain yang diperbuat daripada kapas. Cotton ialah kapas. So, antara pakaian-pakaian yang diperbuat daripada kapas adalah t-shirt, singlet dan juga shorts. Okay, itu adalah contoh pakaian yang diperbuat daripada kapas. Next, kita tengok pakaian yang diperbuat daripada wool. Wool ni kalau kira adalah bulu daripada binatang. Binatang yang selalunya yang digunakan untuk membuat pakaian adalah seperti biri-biri. Okey, bukan buru-buru, biri-biri. Okey. Contoh pakaian yang diperbuat daripada bulu adalah sweater, winter hat dan juga socks. Okey, itu adalah contoh pakaian yang diperbuat daripada wool. Okey, sebut betul-betul wool. Then the last type is leather. Okey, leather ni adalah kulit. Okey, for example, sebagai contoh, ini adalah pakaian yang diperbuat daripada kulit. Sama ada kulit binatang ataupun kulit yang tiruan. Okey, kulit binatang biasanya diperbuat daripada kulit lembu ataupun binatang lainlah yang boleh kita pakai. So, antara pakaian yang digunakan diperbuat daripada kulit adalah ini, belt. Kita panggil belt. Handbag. And the last one is shoes. Our shoes. Biasanya kasut-kasut cikgu, pernah tengok tak kasut cikgu yang berwarna hitam tu, yang berkilat, ianya adalah daripada leather. Okay. For exercise 17, you have to write down according to the types. Sebagai contoh, cotton. Cotton ada beberapa pakaian yang telah saya sebutkan tadi. Tulis mula di bawahnya. Okay, sebagai contoh, cotton, the first one is t-shirt. And following by the rest. Seterusnya lah dan seterusnya dengan contoh-contoh yang telah ditunjukkan sebentar tadi. Next, wool. Pakaian yang diperbuat daripada bulu binatang. Dan seterusnya, leather yang diperbuat daripada kulit. Okay, buat exercise ini dulu. Seterusnya, kita sambung ke next exercise. Okey, jumpa lagi exercise ketiga. Okey, exercise ketiga, turn to page 17-18, muka surat sebelah je, iaitu dia two pictures. Okey, ada dua gambar. Gambar seorang budak lelaki dan seorang budak perempuan. The first boy's name is Lee and the second boy, maafkan saya, the second one is a girl named Alisa. Okey. So what you have to do is, apa yang anda perlu lakukan untuk exercise ni adalah you have to draw and color according to the clothes that had been given. Okay, macam tak faham kan? Kena lukiskan pakaian seperti yang diberitahu. Sebagai contoh, untuk Lee, dia suruh pakaikan, dia suruh lukis grey tie. Grey tie bermaksud kena lukis tali leher dan berwarna grey. Grey ialah warna kelabu. Pink cap, dia suruh lukiskan pink cap. Iaitu lukiskan di kepala Lee ni topi yang berwarna pink. Dan yang terakhir ialah purple jacket. Lukiskan jacket kepada badan Lee yang berwarna purple. Sama juga dengan Alisa. Alisa, dia suruh lukiskan purple shoes. Okey, lukiskan kasut dan warnakannya sebagai purple. Pink t-shirt. Lukiskan t-shirt pada badan Alisa dan warnakannya sebagai warna pink. Orange socks. Lukiskan socks ataupun stocking pada badan Alisa dan warnakannya sebagai warna orange. Grey tie. Oh, Alisa pakai tie juga eh. Alisa pakai tie warna grey. Brown hat. Topi yang berwarna brown. Ingat eh, hat ni bukan tak sama dengan cap. Hat macam ni, cap macam ni. And the last one is you have to draw her jeans. Ha, black jeans. Warna hitam. Warnakan black jeans pada kaki Alisa. Lukiskan seluar jeans yang berwarna hitam. Alright. Setakat itu sahaja yang kita dapat bersama pada minggu ini. Untuk seterusnya, exercise seterusnya, saya akan bagi lagi bergantung pada keadaan dan situasi. So, setakat itu sahaja yang dapat kita bersama pada PDPR kali ini. Semoga apa yang telah saya sampaikan telah dapat disempurnakan dengan sebaiknya. Sekian saja untuk kali ini. Kita akan jumpa lagi dalam PDPR seterusnya ataupun kita akan jumpa di sekolah nanti. So, kemungkinan kalau keadaan dah okey, kita akan berjumpa lagi di sekolah. Minggu depan kita akan bercuti selama 2 minggu dan saya ucapkan selamat bercuti kepada semua murid-murid. Assalamualaikum dan bye-bye.